So sekarang ni kita tengah melawat kawasan. Muhammad tengah bawa ni Abang Muhammad kita. Kita sekarang berada di Refreshing Spring Resort. So kat sini kita boleh mandi hot spring. Nampak ni? Hot spring. And that's dia punya kolam. Memang nice gila bro. Apa kita ada kat sini Muhammad? Nak tahu kita punya gelongso hari tu? Ini lah. Ini gelongso dia. Tinggi ke? Sebelah kiri ni sungai. Ini gelongso. Tangga dia nak naik gelongso. Let it bang. So malam kau kat sini, dia buka lampu tau. Nanti dia ala-ala macam vintage sikit lah. Tempat ni memang nice. Tu sungai dia, nampak? Sungai. Okay.